teruja untuk mengambil vaksin. Itu antara gelagat kanak-kanak berusia 5 hingga bawah 12 tahun yang mendapat janji temu vaksin bagi program imunisasi COVID-19 untuk kanak-kanak PIC Kids untuk hari kedua. Ya, tinjauan di Pusat Pemberian Vaksin PPV WTCKL mendapati kanak-kanak bersama ibu bapa ataupun penjaga mereka mula datang seawal pukul 8 pagi. Kita ikuti laporan Farhana Azwani Ismail. Petugas ataupun sukarelawan yang mesra serta persekitaran yang kondusif antara faktor membuatkan kanak-kanak ini teruja menerima vaksin hari ini. Pelbagai gelagat dapat dilihat, malah mereka sendiri sudah memahami mengenai kepentingan vaksin COVID-19. Seronok sebab boleh melindungi diri daripada COVID-19. Sakit tak tadi? Tak sakit. Amazing, amazing. I love vaccines. I recommend my friends to take vaccine because my teacher said that if you should take vaccine, then only come to school because mostly in newses they'll say today in school, in one of these schools, there's a coronavirus in year 7. And then you don't want that to happen in your school. Ibu bapa yang ditemui juga majoriti berpuas hati dengan prosedur vaksinasi kanak-kanak yang mudah dan lancar. Sangat berpuas hati. Proses daripada awal hingga akhir sangat pantas. Dari proses tempahan, daripada proses beratur daripada luar tadi pun sangat pantas. Pekerja-pekerja pun ramai yang membantu dan sangat mudah. Sangat menyenangkanlah. Dan tempatnya pun sangat selesa. Quite easy lah. So log in to MySejahtera, then register our daughter or son name, and then fill up the information lah. After that, wait for take the date to vaccination. Satu ruang ataupun bilik khas turut disediakan bagi petugas untuk menguruskan kanak-kanak yang takut menerima suntikan. So kalau ada kanak-kanak yang memang takut ke nervous ke apa, kita ada satu comm room dekat sini. Okay, so WTC ada sediakan satu comm room di mana kita akan bawa yang budak tu ke sana. So semua proses vaksinasi semua, so nurse tu akan ikut sana, kita akan settle sana. So you know, dia private sikit lah, so dia tak takut, build dia punya confidence sikit lah. Soal keselamatan dan keselesaan pengunjung terutama dari segi pematuhan prosedur operasi standard SOP turut diutamakan pihak WTCKL juga. Dan saya juga sentiasa menitik beratkan soal pengudaraan yang mana tahap pengudaraan atau ventilation di World Trade Center Kuala Lumpur dalam keadaan yang begitu baik, lebih-lebih lagi ianya mendapat kajian dan juga penyelidikan, bahkan sering dilakukan uji kaji sama ada oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia bahkan juga oleh pihak NIOSH. PPV WTCKL beroperasi pada pukul 8.30 pagi hingga 6 petang dengan kapasiti 600 dos vaksin sehari. Sistem tempahan melalui aplikasi MySejahtera untuk imunisasi kanak-kanak ini mula dibuka sejak penghujung Januari lalu. Kementerian Kesihatan mensasarkan 70% kanak-kanak berusia 5 hingga bawah 12 tahun dalam sistem pendidikan diberikan dos pertama vaksin Pfizer dalam tempoh 2 bulan selepas Peak Kids ini dijalankan serta 80% menerima dos lengkap bagi tempoh 6 bulan pelaksanaan. Farhana Azwan Ismail, Berita RTM.